Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Gas Wadi Sampai di sini. Mantap. Okey, hari ni saya dekat taklah motor so, nak hantar saya punya Harimau Melaya servis. So dah on time untuk tukar minyak hitam. Jom tengok minyak hitam apa ada kat dalam. Yes. Okey, kat sini banyakkan minyak motor lah. So kat skuter punya ada 3 pilihan je lah. Ha. Ada LE, Expert LE, Power LE. So beza dia yang biru ni mineral, hijau semi, yang oranye ni fully lah. So ni dia punya harga RM64, RM58, RM40. So saya pilih ini lah, semi lah. So tangkap 2 botol lah, buat pakai 1.2 lah. 6. Kita mau cuci ya. Cuci. Okay, alhamdulillah guys. So dah settle saya buat servis tadi, basic servis lah. So tukar minyak hitam 1.2 liter pakai motor tadi. Lepas tu apa lagi dia buat, just apa ni, tembak angin lah. Dia punya air filter, brake pad depan belakang. Nak tukar minyak gear tadi, minyak gear PJ1 tak ada, cuma ada minyak gear apa ni, Yamaha Loop tu. Yamaha Loop saya tak berapa gemar sangat lah, sebab dah pernah pakai macam kurang sikit ada punya kualiti. Okay, so total tadi 2 botol minyak RM120, bukan 110, 55, 110, 2 botol. Lepas tu dia ada charge, labor charge RM10. So total semua tadi RM120 lah habis. Okay, motor musim-musim hujan ni memang kotor lah. So kalau dah sempat je lagi nak cuci lah. Sekarang ni musim hujan, cuci-cuci pun keluar kotor balik kan. Okay, so sampai kat sini lah saya punya video konten ni. Simple je, servis Harimau Melaya di Puncak Alam Motor. Okay, terima kasih yang telah support YouTube channel saya ni. Terima kasih dah subscribe, dah komen dan like. Okay, yang masih lagi belum subscribe boleh bantu subscribe. Okay, jumpa lagi di next content hanya di channel Kaswadi Samsudin. Okay, assalamualaikum, bye bye.